Episod kali ini dibawakan oleh Borneo United, agensi insurans pilihan anda. Shout out to Steven Lumbasi, salah seorang ejen insurans Prudential yang bertauliah yang membantu saya mendapatkan medical card dengan mudah dan cepat. Hubungi beliau di 019-811-6986, 019-811-6986 jika anda belum ada medical card. Medical card sangat penting untuk pastikan tidak ada masalah kewangan berlaku apabila ditimpa masalah kesihatan dan untuk mendapatkan rawatan di hospital yang terbaik sahaja. Alright. So, minggu ni ada beberapa tips, bukan tips lah, life hacks kah ataupun I think my own experience lah yang kita boleh yang saya boleh cerita ataupun kongsi sama kamu. Tapi sebelum tu kita on to the show dulu. Alright, so welcome back everyone to Jess and Co podcast. Anda bersama saya, host untuk podcast ini, Jess Joel. Kamu boleh follow di Instagram Jess and Co podcast. Begitu juga jangan lupa untuk subscribe dan juga like and share. Who's that man? Macam YouTubers di YouTube Jess and Co podcast juga. N tu bukan AND ya, tapi yang apa tu? Dia punya simbol N, you know, dan yang itulah. Actually, bagi anda yang sedang mendengar di Spotify, sekiranya ketika ini anda driving kan, drive safe menuju ke lokasi anda yang ingin ditujui. Oh gitu. Baru-baru ini untuk Sabah saya kurang pasti kalau di Semenanjung, tapi kalau untuk Sabah sendiri ada beberapa kawasan lah yang memang selalu di dilanda banjir. So kita harapkan kalau boleh sehingga hujung tahun ini janganlah ada masalah-masalah begitu, sebab kesian lah kan kawan-kawan yang tinggal di kawasan-kawasan macam Putatan, Papar. Ada juga beberapa di kawasan-kawasan sekitar yang selalu terkena dengan banjir macam Inanam begitu. Saya rasa macam apa yang pasti buat masa ini sentiasa bersedia sajalah kan, kalau boleh barang-barang tu. Tapi kesian juga kalau boleh, saya mau cakap tadi, kalau boleh barang-barang tu simpan di tempat yang tinggi. Macam mana pula kalau orang yang tinggal macam landed house style kan, yang tidak ada 2 tingkat, yang 1 tingkat saja. So kesian lah. Tapi buat masa ni belum ada seteruk itulah yang kita nampak sampai air boleh hampir-hampir bumbung kan, kalau kita di Sabah panggil atap begitu. So ada few things lah. Saya tidak macam mana bercakap, saya tidak begitu, untuk episod kali ini tidak ada spesifik title ataupun tidak ada spesifik topik yang saya ingin kupas ataupun saya ingin kongsikan. Dari tadi lagi saya tengah scroll and then tengok di Twitter apa yang trending hari ini, dan ada beberapa lah yang trending tadi hari ini, di mana Caprice, Caprice, what is on the news today. So trending, and then people call him out because of his things that happen. Saya rasa kamu tahu juga tu what happened kan. Yang pertama mengenai dengan Ustaz tu, dia Ustaz tu lah, I don't know what is the story behind that, tapi apa yang saya pasti macam
that particular person call his wife pelacur, something like that lah, if I'm not mistaken. I'm so sorry if I quote it wrongly, but that's what I know because I'm not really into the drama. Tapi as a human being, as a man, or even as a boyfriend or husband, kan, kalau kau punya partner suruh kena panggil sampai macam tu kan, wih, siapa juga nak marah kan? Of course marah. Tapi yalah, kalau macam mana nak cakap apa? Kalau seseorang yang yang begitu mungkin dianggap arif ataupun yang begitu terkenal dalam bab-bab keagamaan ni, kalau boleh benda macam tu sepatutnya tidak perlu berlaku kan. So itu yang apa yang berlaku di social media lah yang saya boleh kongsikan dengan anda. Walaupun podcast ni keluar setiap hari Jumaat saja kan, kadang-kadang lambat kan, but it's okay, at least kita recap recap gitu. And then saya percaya juga di mana bila keluarnya podcast ini SPR Malaysia sudah meeting, so mungkin diorang sudah decided bila tarikh penamaan calon dan tarikh pengundian dan sebagainya lah. So we will see lah kan. Tapi sebab saya record podcast ni untuk episod yang ini pada 19 hari bulan, so let's see lah. Dan sedikit update lah mengenai progres diri ini, di mana seperti yang macam sebelum ni punya episod tu ataupun sebelum ni punya, saya ada bagi tahu lah di mana episod yang pertama saya pada tahun ini akan riliskan mini album. Dan planning original mini album tu adalah saya ingin release ataupun release lah ataupun launching dan promo mini album tersebut dalam sekitar bulan Oktober ni ataupun awal bulan depan lah. Tapi disebabkan berlakunya pembubaran parlimen dan kita, bila saya get back to the project manager, kami mengambil keputusan untuk menunda release date tersebut sebab yalah, orang semua busy dengan politics. Jadi siapa yang mau dengar lagu kan? So that's the plan lah as for now. So we still don't know what will happen next. Tapi apa yang pasti kami masih lagi di landasan yang betul lah, di mana kami hampir selesai 5 buah lagu. Dan hopefully adalah hopefully tengoklah kalau boleh kami akan usahakan lah, dan saya juga akan usahakan kalau release lah benda tu dalam minggu ni dalam tahun ni lah, itu yang pastilah. Nothing much as well. Ada juga yang kalau kamu nampak di social media baru-baru ni viral, ada seseorang Pak Arab Pak Arab ni, dia bilang orang kecam dia lah. Dia ni konon-konon mengakulah yang dia ni ada ada macam cicit Nabi Muhammad macam tu. So sampai dia makan ada satu event, saya tidak pastilah event apa, and then dia punya lobster tu kena buka, ada orang tukang buka dia punya kulit. So macam benda tu saya tidak tahulah, tapi secara common sense-nya, secara fikiran logik, kau sebagai seorang pemimpin, sama ada agama maupun politik dan yang lain-lain, itu bukanlah sikap seorang pemimpin yang baik sebenarnya, bagi saya lah. Sebab kau yang makan tu benda kan, then apa pula kalau kau seorang yang if you are a leader, you don't really have to do that. I mean, you will not allow such thing to happen. Kau akan buka sendiri. For me lah, that's a good leader in any kind of society or movement or religion or something like that. Sebab because leader punya definition ni, it's not leader punya definition but character. It's not about how many followers
that you have. It's actually how many leaders that you going to, you create. Berapa banyak leaders lagi kau, berapa banyak pemimpin lagi kau boleh melahirkan daripada kau punya kepimpinan, dan bukannya berapa banyak pengikut yang kau ada. That's the real leader, I think. So depends. Tapi yalah, memang benda tu dikecam sangat. Dan begitu juga dengan perkembangan politik, macam-macam lah. Kalau di Sabah ni, untuk di Semenanjung sudah anti lompat parti punya akta pun sudah ada. Tapi untuk di Sabah ni belum lagi, dan dijangkakan akan dibentangkan lah di Dewan Undangan Negeri lah kan. Ketua Menteri sudah announce baru-baru ni. Dan kita cerita sikit pasal politics. Okay. Sebelum itu, untuk pengetahuan anda, saya tidak mewakili mana-mana parti politik dalam menyampaikan pandangan ataupun sebarang elaboration dalam podcast ini, dan juga dalam podcast ini di mana-mana episod yang menyentuh berkenaan dengan politics. Sangat dinamik, sangat kompleks ketika ini. Kalau kita dapat tengok di social media, kalau macam kamu ada masuk grup-grup WhatsApp yang grup politics tu sangat kompleks dia punya conversation. Banyak benda orang discuss. So begitulah dia punya cerita tu. And interesting juga untuk tengok, especially pada kali ini dengan kehadiran pengundi muda macam tu kan. Ada juga pemimpin-pemimpin parti ataupun ahli politik yang mempersoalkan dengan kewujudan ataupun penambahan pengundi itu yang terlalu banyak kan. Bagi saya, kalau saya lah secara peribadi, sebab selepas pindaan akta tersebut, undi 18 tu telah diluluskan di Dewan Rakyat ataupun di Parlimen tu, dan secara automatik 18 tahun dan yang ke atas sama ada pernah mendaftar atau tidak mendaftar, automatik kan. So tidak dapat dinafikan sebelum ini, biarpun tu orang sudah dia punya usia tu boleh mengundi, tapi tidak pernah mendaftar dan tidak pernah mengundi. Itu pun mungkin salah satu faktor lah kenapa itu numbers of voter di beberapa kawasan tu tiba-tiba boom gitu. So I think begitulah dia punya output daripada akta yang sudah pun dikuatkuasakan undi 18 tu. And that's about it for politics. I think sebenarnya tidak begitu gemar cerita pasal politics lebih panjang, lebih kompleks, sebab ini bukan podcast politics kan. Kita lebih kepada from the street to the street by the street. Itu sebenarnya konsep. That is the concept that I would like to to adapt in this podcast project. Sebab kalau kamu tahu sebelum ni cakap-cakap podcast dikendalikan oleh saya dan juga saya punya partner co-host saya si Man. Lebih kepada sifat, saya boleh sifatkan kami punya podcast tu berhibur lah. Tapi kali ni still masih juga berhibur. Cuma kalau boleh saya mahu guna platform podcast ini untuk menyalurkan lebih banyak info-info yang bermanfaat lah. Tidak begitu serius, tapi at least ada input kepada semua pendengar-pendengar podcast ini. Terima kasihlah kerana mendengar. Jangan lupa untuk follow di Instagram, dan jangan lupa untuk bagi rating kamu juga di Spotify. Buat masa ini podcast ini saya cuma fokus untuk distribute podcast ini di Spotify dan Anchor dan juga YouTube. So sekarang ni kan saya tidak tahu lah sama adakah disebabkan usia. Tapi saya rasa mungkin sebab kadang-kadang kalau driving kan balik kerja dengan keadaan jalan yang
jam, lepas tu teruk lagi berlubang sana berlubang sini. Untuk pengetahuan kamu yang luar daripada Sabah ni, kamu cubalah sewa kereta dari Kota Kinabalu, lepas tu kamu cuba pergi Kundasang macam tu, dan kamu akan merasai ini bukan kami reka-reka, bukan memburuk-burukkan negeri kami, tapi itulah yang terjadilah sekarang ni. Dan walaupun dibajetkan ataupun sudah dibelanjawankan RMK untuk PEN Borneo, buat masa ni masih dalam progres. Dan saya pun tidak tahu lah, jalan tu rosak adakah disebabkan pihak kementerian yang telah dipertanggungjawabkan tidak buat kerja betul-betul, ataupun tidak ada dana disalurkan kepada kementerian itu, ataupun um, apa ni, ataupun adakah mungkin sebab um, penguatkuasa tidak melaksanakan tugas-tugas pemantauan mereka sampai ada macam yalah overweight punya lori-lori guna tu jalan dan tidak mengikuti jalan yang sepatutnya dihaskan, ataupun melebihi berat lah. Itu jalan yang kita boleh cakap, senang cerita lah kan. So saya ingin kongsi ada beberapa benda lah. Itu salah satu lah tadi yang saya terfikir kan macam tu. Ni tiba-tiba tak lah, kadang-kadang kita penat kan. Bila penat, lepas tu kau drive balik rumah, but then kau berhadapan dengan jam, lepas tu kau stres, lepas tu dengan keadaan jalan lagi yang begitu tidak menentu, berlubang sana berlubang sini. I think mungkin pihak yang bagi lesen perlu ada spesifik lagi ada satu kolom baru untuk study yang ambil lesen ni, di mana skill untuk elak lubang. So masalah je sebenarnya ni, elak-elak lubang ni boleh menyebabkan kemalangan, boleh menyebabkan kemalangan jiwa pun boleh. So kalau boleh pihak-pihak yang berwajib tu, kalau kamu terdengar ni podcast, kasih bagus-bagus lah sikit tu jalan kan. Jangan sampai semua orang komplain, yang sampai protes turun di jalan raya. Oh, itu janganlah. Kalau yang begitu, itu terlampau teruk. Satu mungkin dari jalan raya lah kali. But anyway, apa saya cerita pasal tu Sri Lanka kata. Sri Lanka kata kan, Sri Lanka yang declare bankruptcy kat dia orang punya negara tu. So saya tidak begitu sebab lately saya sedikit sibuk dengan pekerjaan sebagai seorang digital marketing executive je. Ya, saya kerja itu full time. And then at the same time juga saya tengah dalam progress untuk menyiapkan mini album, dan dalam masa yang sama juga untuk maintain momentum, untuk maintain cari konten baru, cari topik baru untuk podcast tu bukan satu yang senang jugalah. But actually my dream is I would like to macam mana cakap apa, to develop a podcast punya scene di Sabah ni lebih besar lah ni Mescop. Lebih orang bilang professional begitu kan. So actually I'm working towards that goals. Berhati pastilah sejauh mana saya boleh jalan kan. And kita tengoklah. Saya cuba untuk usaha yang mana yang terbaik lah, supaya kita boleh, bukan kita lah, supaya saya boleh menyediakan satu platform hiburan yang berkualiti, dalam masa yang sama juga entertaining, dan boleh bagi input yang baru kepada pendengar-pendengar, khususnya daripada Sabah ataupun tidak kira di mana juga anda berada. Dan ada few life hacks lah saya rasa yang saya mau bagi tahu ataupun saya mau kongsi sama kamu. Tidak banyak, mungkin 1-2 lah. Number 1 is never trust anyone, especially yang kau baru kenal, yang kurang daripada 5 atau 10 tahun begitu. Minimum 5 tahun lah. Kalau 3 tahun tu nak kira lah gitu. Itu paling-paling HR yang berminat tu. So yalah, sebab minimum pekerjaan kan 3 tahun macam tu untuk pengalaman. So then again, back to the topic, jangan mudah untuk percaya orang yang kau baru kenal yang kurang daripada 5 tahun. Sebab saya dalam saya punya setakat inilah pengalaman hidup ni, pernah kena tipu, lepas tu pernah kena game oleh orang yang saya baru kenal, dan daripada situ saya pilih lah orang untuk untuk saya percaya. It's not that saya tidak percaya semua orang, tapi saya lebih berhati-hati.
Itu yang saya ingin kita pecah kupas lah benda tu lebih dalam. So kalau kita tengok setiap hari sekarang ni kan ada terlalu banyak dan terlalu ramai orang yang diviralkan di social media. um, Contohlah yang selalu kerap lah kita nampak ni, um, pinjam duit. So benda tu pun pernah berlaku dengan saya, di mana tapi sudah settle lah. Itu pun selepas saya naik turun balai polis kan, saya consult dengan lawyers, macam mana itu, macam mana ini, bla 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 bla. Nasib jugalah tokoh lawyer pun kawan juga, dia ni sangat bagus. So ya, dia ada tolong jugalah ya, macam mana akta ataupun undang-undang yang perlu saya rujuk dan sebagainya. So ya, dia punya cerita macam ni. Orang tu saya kenal jugalah, tapi kurang daripada 5 tahun. Dan beliau pinjam duit lah. Dulu-dulu pun dia selalu pinjam duit, tapi tidak begitu besar lah, macam 100, 200 dan macam tu lah, lebih kurang. So bila begitu, okay lah, ada satu kali ni dia cerita pasal, dia cakap dia ada kontrak yang payment tengah due. Kerja sudah delivered lah, and then dia tengah tunggu claim or whatever, something like that lah. And then dia perlu cash untuk bayar someone, something begitulah dia cakap. So in return dia cakap, once saya punya, sebab 2 minggu daripada sekarang ni saya punya claim akan masuk, dia bilang. So saya cakap okay lah, and I will pay you with a commission, dia bilang. Maksudnya sebab kalau daripada saya pinjam malong pun tidak guna juga, dia bilang. Saya akan bayar juga bunga, jadi bagus saya pinjam sama kawan, dia bilang. Lepas tu saya bayar kau at least ada extra lah, sebab saya gain something kan from the project, dia bilang. So, okay lah. So saya bagilah pinjam 2,000. 2 minggu kemudian tiada juga. 1 bulan kemudian belum ada lagi. 2 bulan kemudian belum ada lagi. 3 bulan kemudian belum ada lagi. 2 tahun kemudian, 2 tahun ke sudah? 1 tahun. 1 tahun kemudian belum ada lagi. So I decided to saya buat investigation. Jadi inspector. Tidak lah. Okay, I ask around lah. I ask people do you know this guy? Have you ever had things with him begini-begini? And then it happens that I discovered actually dia banyak pinjam duit orang. And then macam ada beberapa daripada orang tu sampai sekarang lah yang belum lagi kena bayar. So begitulah dia punya cerita. And then saya tidak give up. Saya cakap, that is my money, that is my saving, and I want to invest that money into small business. So saya kejar. And then ini jugalah kesilapan dia lah. Dan saya harap kamu yang dengar ni jangan buat kesilapan yang sama lah. Verbally, kalau kau janji orang kau tiba deliver, it's fine. Tapi kalau melibatkan bertulis, you better be careful. Sebab benda tu perjury. You are perjuring yourself lah. Benda tu bahaya. Boleh diambil tindakan undang-undang 420 kalau saya tersilap. Ya, 420. Akta 420 menipu dan yang lain-lain. Boleh dipenjara, boleh ditindak juga. So dia bagi saya cek tendang kali pertama, bagi lagi cek tendang kali kedua. That is how I get a consultation dengan lawyer. Sebab I think it's something wrong. Sebab on the surface benda tu, dia bilang lawyer tu, even though cek tu dia ada usaha untuk bayar, dia bilang. But then again, masalah dia on the surface pun dia sudah mau menipu. Biarpun dia cakap dia cuba membayar, tapi dia tahu dia dalam account bank dia tak ada duit. And then benda tu kena tendang. So itu pun menipu lah juga, dia bilang. So okay, fine. Then okay lah, saya pergi buat police report. Then bila saya buat police report tu, mula-mula dia this week, tu polis telefon dia depan saya. Macam ini pengadu ni
uh, dia cakap kau ada pinjam duit jadi macam mana begini-begini, dia mau buat police report ni, dia bilang. Terus dia cakap betul-betul minta maaf ada kelewatan sikit, tapi kalau boleh jangan dulu ambil tindakan atau apa-apalah sebab saya akan usahakan dalam 2-3 hari ni, dia bilang. So saya bilang okey lah, alright. So bila tunggulah bagi lagi 2-3 hari pun begitu juga, tidak masalah, tidak langsung kabar. Okay, fine. So pergi lagi balik polis. Tapi kebetulan itu orang yang in charge kriminal ni, saya nak mau cakap lah dari mana. Dia pun macam masa tu ada makan-makan kan, jadi dia macam malas mengambil saya punya layanan, saya punya apa ni, malas dia mengambil saya punya report. So dia cakap ambil lah, saya pergilah dibawa buatlah police report di sana kan. So bila buat police report di sana, sepatutnya di hujung daripada report tu untuk tuntutan mahkamah kecil dan juga tindakan polis. Tapi untuk tuntutan di court saja. Maksudnya bila ada dalam laporan polis, bila uh, you do the report, dalam report tu ada sentence untuk tindakan polis. Maksudnya polis akan siasat benda tu. Tapi benda tu yang tidak ada. So macam saya kecewa jugalah kan. Sebab saya dalam keadaan yang susah, saya perlu kau punya pertolongan, tapi kau tidak mau tolong saya. So apalah guna rakyat Malaysia bayar kau punya gaji? Oi, marah. Tapi betul lah kan. So begitulah dia punya cerita. And then okay, tunggu. So tanya lagi, bro bila kamu bayar? Tidak juga dia mau bayar. Begini, I said anything onwards after this week, you have to deal with police as well as my lawyer. And my lawyer will serve you the notice of demand lah. Macam tu lah dengan tu orang. So start daripada situ, mungkin dia tengah putih tahulah apa jadilah gitu gini pap. Kebetulan ada Aisinar, dan Aisinar tu pun masa tu pun dia sikit lagi macam dia tidak mau bayar. Then okay lah, last dia bayar juga. Dan saya ada minta maaf jugalah. Saya cakap thank you so much, I appreciate your effort, but I'm so sorry if I being rude with you. But it's just that I just want apa ni, saya mau apa yang I just want what is mine bah, begitu kan. Saya cuma mahu apa yang saya punya saja. Yang another extra $500 tu, it's okay. You don't have to pay me. As long as kau boleh bagi apa yang kau pinjam, bagi balik, it's good enough for me anymore. Pula. So begitulah, settle. Lepas tu untuk pengetahuan kamu lah kan, kalau ada kawan-kawan yang pinjam duit, pinjam duit lah terutamanya, kalau bawa 5,000, boleh bawa benda tu pergi mahkamah, small claim court gitu kah, small court claim kah, something like that lah. Tuntutan di mahkamah kecil lah, di mana 5,000 ke bawah. Tidak perlu ada peguam. What you need to do, yang pertama, kalau boleh janganlah hand over cash, kan sebab tidak ada bukti unless kau ada saksi. Kalau setakat kadang-kadang kalau orang mau pinjam duit ni tidak ada saksi bah, kan malu kan. So kau terus okay lah, just helping you. Tapi yalah, janganlah orang yang membantu tu kan, orang tolong kau, janganlah sampai kau mengkhianati dia punya bantuan. Lepas tu orang yang tolong kau tu, yang kasih pinjam kau duit, itu pula orang yang mau kejar-kejar kau. Lepas tu macam mengemis, macam benda tu sangat tidak proper lah bagi saya. Sebab orang tolong kau masa susah kan, dan tolonglah dia balik bila dia perlu benda tu. Tapi ada orang ni macam susah lah bercakap. So ya begitulah. Jadi macam mana kamu mau apa, bawa di benda ni pergi next level. Kalau kau kau tagih-tagih pun dia tidak peduli kan. Lagi bagus kalau pinjam orang duit, kasih online transfer lah, supaya kau ada record di sana. And then simpan record tu, simpan kamu punya conversation begitu kan, print it out, pergi buat police report. Bila buat police report, itulah macam tadi tu, tuntutan mahkamah kecil dan juga tindakan polis. Polis akan investigate itu. Tapi kalau macam dia tidak ada unsur-unsur jenayah, macam saya punya tadi tu ada unsur-unsur jenayah, di mana
unsur jin yang ada tu dia ada 420 lah. 420 ke tu ni saya cek dulu dia punya akta. Nanti kita main sembarang-sembarang siap Masya Allah je. Akta 420. Akta 420. Jenayah komersial lah. Betul lah 420 lah. So sampai mana sih kita main cerita tadi bah? Yo Okay, online transfer. Lepas online transfer, oh, kalau setakat dia pinjam duit saja, tidak ada unsur-unsur jenayah, tidak perlulah untuk tindakan polis. Kau bawa itu polis report, lepas itu kau pergi mahkamah kecil di magistrate, and then minta borang. Ada satu borang kau akan isi, saya lupa apa nama tu borang, dan mungkin perlu bayar RM80 lebih kurang macam tu lah. Dan nanti kau dan juga si pemanggil tu mahkamah akan panggil, tidak perlu ada peguam, dan mahkamah akan tanyalah siasat macam mana itu ini. Dan sekiranya orang tu didapati bersalah, mahkamah akan arahkan dia untuk bayar kau punya hutang. Dia punya hutang sama kau lah. In case begitulah cerita dia. Tapi kadang-kadang lama jugalah semua mahkamah ni. Kadang-kadang mungkin makan masa sampai sebulan 2 bulan kan. Tapi at least kau terbela lah. So kau kasi pinjam orang duit tapi dia tidak mau bayar kan. Kalau macam kes-kes 3,000 4,000 gitu, sayang betul banyak tu duit tu. So jangan buat sebarang tindakan yang di luar jangkaan. Contoh macam kau pergi ugut tu orang sepanjang menunggu mau perbicaraan kan, ataupun kau pressure dia hari-hari, itu pun boleh menyebabkan mahkamah akan arahkan kau untuk jangan buat begitu tu. So kena berhati-hatilah bila bawa tu benda pergi next level. And bila dia sudah didapati bersalah lah pinjam duit dengan kau, dan mahkamah akan arahkan dia untuk bayar. Mungkin mahkamah akan bagi tempo, mungkin sebulan ataupun 14 hari begitu kan. So dalam masa 14 hari ataupun 1 bulan begitu, dia tidak juga bayar apa-apa dan tidak ada report dia submit di court. Nanti court akan panggil sekali lagi. Dan court ada kuasa untuk sita dia punya harta, mana-mana yang berharga sama yang boleh cover tu hutang. Court akan lelong lah dia punya barang untuk bayar hutang kau. Itu kuasa mahkamah dan itu yang kita perlu. So then again, jangan terlalu cepat percaya orang lah. Kalau yang baru kenal kurang daripada 5 tahun, biar macam mana bagus untuk orang, at least kau kenal dia 5 tahun lah, supaya to see true color of that person. And then I think another life hacks ataupun tips lah saya kongsi is, you need to identify your strength. Kau kena kenal pasti apa kau punya kekuatan kau macam mana. Contoh macam numbers lah kan. Let's say okay, kadang-kadang number ni perlu memorizing juga. Macam saya lah, kadang-kadang saya tidak begitu, I'm not really good with number kan. So what did I do is begini cara dia. Kalau saya ini mungkin, kalau yang pintar dari saya mungkin tidak perlulah dengar ni skill. Tapi kalau macam saya kan, kau kena kenal pasti kau punya strength macam mana lah. Contoh ada orang dia boleh ingat number yang macam, for example 89552. Oh, dia boleh ingat 89552. Okay, itu dia punya skill. Tapi ada juga orang dia tidak boleh ingat semua tu. Mungkin terlalu banyak kan, so dia tidak boleh ingat. So kenal pasti kau punya kekuatan. Mungkin kau boleh guna 89552. So nampak tak tu punya skill. Ataupun ada juga kasih kecil lagi dia punya scope. Mungkin 89552. Ada punya contoh begitulah. So kau kena kenal pastilah kau punya kekuatan, memorizing kau ataupun kekuatan minda kau dalam mengendali sesuatu. Macam merepek kau kan ni life hacks ni, tapi I think it works and I would love to share that. So tidak semua, mungkin ada orang yang sedar, ada juga orang yang tidak sedar benda tu. Tapi I think is, for me, the main point is know your strength.
Kadang-kadang dalam pekerjaan ataupun study begitu kan, we need that kind of skill as well. I think most of the time sebab um, yalah, it will harm you. So then again, apa bahasa merepek ni? But yeah, kenal pastilah kamu punya kekuatan supaya how to say, memudahkanlah kamu punya proses harian tu. Oh, cik gitu. Yeah. But I think benda tu bagus juga lah for me lah, sebab dulu I tend to macam memorize most of the numbers at once. Tapi lama-lama pelan-pelan saya reshape the skill dan saya dapatlah yang 88 22 12 ataupun 823 332. Kadang-kadang saya memorize 2 digit 2 digit 2 digit ataupun 3 digit 3 digit, tapi yang paling efektif dengan saya 2 digit 2 digit 2 digit, sebab saya rasa benda tu lebih menyenang, memudahkan saya lah. So mungkin ini boleh diguna pakai sama ada di tempat kerja ataupun apa-apalah yang kamu mau guna, dan saya berharap benda tu membantulah. Aduh. And last but not least, saya tidak percaya benda ni. Bukan tidak percaya lah, bukan juga tidak percaya, tapi saya hanya discover benda ni dari TikTok lah. Orang-orang yang orang-orang yang hebat-hebat begitu ni kan, yang dia bilang if you want to know something or if you want to achieve something, read books, baca buku, dia bilang. Sebab bila kau baca buku, orang yang tulis tu buku tu mungkin makan masa dia punya kehidupan dalam 20-30 tahun, tapi dia tulis tu buku, dan kalau kau boleh kasih habis baca tu buku dalam masa 3-4 hari, kau sudah boleh elakkan kesilapan yang orang tu buat dalam masa 20-30 tahun hanya dalam beberapa hari melalui buku yang dia tulis tu. Dan saya rasa benda tu efektif lah untuk macam mana kau mau try to tackle one issue or try to solve one problem or even lah try to learn something yang lebih kepada bersifat sama ada academic ataupun street style kan. Macam ada satu buku ni, saya lupa lah siapa yang tulis ni, tapi saya sekarang di patch sebab saya pun kadang-kadang sibuk, tapi sebelum tidur saya selalu spend at least 45 minutes lah untuk baca maybe 1 or 2 pages masa tidur. Saya baru habis buku The Whole Books of Law of Attraction. Boleh tahan lah juga dalam 2 minggu kah kali itu. Saya kasi habis satu bulan, I don't know. Tapi macam 2 minggu lebih lah, dekat 3 minggu. Dia ada 400 lebih pages. Tapi yang itu saya memang fokus lah kalau boleh macam hari-hari saya baca sampai selesai itu buku. And it's so good. And saya dalam praktis benda tu, cari benda tu, mana-mana yang berminat Law of Attraction, ambil tahu pasal benda tu. Benda tu sangat free dan sangat saya rasa magic lah. And sekarang ni saya baca buku Think Again daripada siapa pada penulis ni, saya lupa. Tapi let me Walter Armstrong. So dia adalah pensyarah di University of I forgot. Tapi dia ajar macam mana untuk argue something, tapi dengan cara yang sihat. Dan orang politik ni dia cakap terbahagi kepada beberapa golongan: antagonis, gridlock, lepas tu polarize, lepas tu macam-macam lagi lah. Tapi itu ya 3 lah yang saya ingat. Saya rasa macam benda tu sangat ketara di mana-mana saja, di social media kah, di kedai kopi kah, dan tempat-tempat yang lain lah. So itu salah satu skill lah saya rasa yang mungkin boleh saya share dengan kamu. Read book, baca buku. Dulu saya memang pemalas lah baca buku masa high school. Tapi selepas masuk universiti struggle kan, sebab tidak ada foundation macam mana mau study, macam mana memorize
dia punya akta-akta, macam mana memorize this, macam mana memorize the formula and everything. So saya betul-betul struggle lah. Tapi bila sampai itu level, whether you like it or not, you have to do it. And saya formulate saya punya formula sendiri. And dari situ saya develop untuk suka ambil tahu banyak benda, and then saya suka untuk membaca dan macam-macam lagi lah. So yeah, I think di sini saja dulu untuk episod yang kelima, kalau saya tidak silap. Yang kelima, mungkin kelima lah. Ya, kelima. Yes. Terima kasih kerana mendengar. Saya merepek sampai almost 40 minutes. Thank you so much untuk yang support dan juga follow di Instagram dan selalu dengar setiap episod. Jangan lupa untuk leave your comments di YouTube punya comment column. Begitu juga dengan jangan lupa untuk rating kamu di Spotify kan. Dan sekiranya anda mempunyai sebarang pertanyaan, perkongsian, anda boleh emailkan terus kepada jazz@co.podcast@gmail.com. I'm happy to either share your story ataupun discuss about your question melalui email tu. Yeah. So thank you again. I'll see you guys in the next episode. Dan hopefully next week ada lebih banyak input yang saya boleh kasih kongsi daripada merepek pasal number tadi tu kan. But anyway, thank you so much and see you guys again. Bye-bye. No, bukan see you guys again. See you in the next episode.